Baiklah, seluruh pasukan telah berada di game field. 1 minit set up time bermula sekarang. Lagi dimaklumkan bahawa pertandingan pada hari ini juri-juri amat tegas kerana ingin memastikan kualiti pertandingan setara dengan nama Robocon Malaysia, kerana juara nanti bakal menjadi wakil Malaysia ke Robocon Asia Pasifik yang diadakan di Mongolia. Masa 1 minit telah bertamat. Pasukan biru, adakah anda telah bersedia? Pasukan merah, ada juga telah bersedia? Penjaga masa, countdown. Nampaknya kedua pasukan seimbang. Kedua-dua telah lepasi bridge. Kesaksikan penyerahan kali ini kepada MR2. UVM lebih dahulu menggerakkan MR2 meninggalkan Gobi Urdu. Apa yang berlaku Zazmi? Pembuat MR2 bagi MMU Melaka dengan comelnya meninggalkan Gobi Urdu. Ini memang kura-kura bukan ? Anak kucing. Kita tengok macam mana. Adakah anak kucing ataupun kuda besar ni? Ini kuda perang ni. MMI Melaka menghantar kuda perang. Itu dia. UPM pula kuda perang. Kita tengok. Dengan perlahannya UPM MR2 mereka menghampiri garisan yang kedua. Saksikan MMU Melaka. Tapi memang macam fun lah kita tengok. MMU dan juga UPM ni dua-dua ni hebat. Jadi kita nak pastikan hari ni siapakah yang betul-betul hebat untuk kepusingan separuh akhir. Robot UPM ni slow and steady. Ya, dia besar macam alien berada ni. Apa yang akan berlaku? Disahkan oleh pengadil. Tetapi kita masih tidak kelihatan MR2 daripada MMU Melaka lakukan sebarang gerakan. UPM sikit lagi nak lepas garisan yang seterusnya dan berjaya lepasi St. June. Juga berjaya, seratus mata. Pasukan UPM mendahului satu mata berbanding dengan MMU Melaka. Wah, nampak agak lega abang. Oh, kita tengok ni, kru-kru dia. Rasanya macam dia dah leading ke ni? Dia leading. Tapi kita tengok kru ni amat fokus. Muka serius lah kat depan, kamera tu. Masuk TV bang. Kita saksikan robot daripada UPM melepasi tasok. Tasok ke tusok? Tusok kan tasok? Lain dia lah semua boleh yang bahasa pun boleh. Sepuluh saat sahaja lagi. Itu dia masa sudah bertamat. Wow, dia suruh biar lah itu. Biar sampai sini bang, sampai ke MC. Baiklah, kepada kru pasukan, mohon kepada kru-kru untuk berada bersama kru yang lain.
dan tinggalkan saja robot Anda, biarkan saja di dalam game field, karena kita akan menunggu keputusan yang bakal diumumkan oleh ketua pengadil sebentar saja lagi. Kalau kita lihat daripada paparan di skrin di hadapan, kemungkinan besar UVM yang memenangi perlawanan tadi. Tapi kita tak tahu, keputusan rasmi adalah bergantung kepada keputusan ketua pengadil. Seterusnya untuk keputusan perlawanan yang ke-65, saya berikan laluan kepada ketua juri untuk mengumumkan siapa pemenangnya. Silakan. Untuk perlawanan ke-65 di antara MM Kemenaka Merah bertemu dengan UPM dari pasukan biru. Kemenangan berpihak kepada pihak UPM dengan mata 100-70. Itu dia satu slot semifinal telah diisi oleh UPM. Tahniah UPM, tahniah juga kepada MMU Melaka.